Adakah Malaysia sesuai nak buat style macam K-pop atau Korean industry ni? Lina rasa dia macam jauh lagi. Faktor yang membangunkan K-pop ni adalah daripada rakyat diorang sendiri. Yang mana diorang punya sokongan daripada banyak pihak lah. Industri luar daripada industri perfilman ataupun muzik ni kan. Which kalau kat Malaysia ni, artis sendiri di atau kota kanting dia macam tak ada menyokong yang menolak benda tu untuk naik. Contohnya Dolar. Tu ada diorang punya style, ada image diorang ada ni lah. Tapi sokongan daripada base diorang sendiri, tapak diorang sendiri tu tak kukuh. So macam bila diorang ada, industri muzik tak bagi cukup something yang macam boleh bawa dia orang further. Lepas tu peminat sendiri atau penyokong yang bukan penyokong pun tak boleh nak mengetengahkan, oh korang kena tengoklah Dolar. Tak ada promotion dalam between orang sendiri, orang Malaysia sendiri. Yang ada yang support even kerajaan, kerajaan Korea memang dia orang akan cakap K-pop ni adalah something yang bawa duit kepada dia orang kan. Tapi kat Malaysia, industri muzik ni bukan yang something yang dia orang boleh yang bawa something duit untuk negara. So that's why macam nak jadi macam K-pop Malaysia, nak jadi macam K-pop atau M-pop ni jauh lagi. Something about K-pop ni, diorang tak kisah untuk nak cakap bahasa diorang kat mana-mana je. Bila orang yang kena belajar bahasa diorang dan orang yang akan cari diorang. Tapi macam dekat Malaysia, benda tu tak jadi. Kita cakap bahasa Melayu, orang akan saya macam, kenapa tak cakap bahasa Inggeris bila kita keluar? Bila kita nak nyanyi, kenapa kau nyanyi lagu bahasa ni? Bila artis Malaysia tu bawa lagu Inggeris kat luar negara, ada orang macam, kenapa tak bawa lagu Melayu? Benda tu sendiri tak ada macam orang Malaysia ataupun mana-mana pihak lah, pihak yang terlibat ni tak ada macam, diorang tak ada satu macam, okay kau kena buat macam ni so that benda ni akan bagi impact dekat negara. Contohnya macam artis-artis Malaysia yang dah kat luar negara, Hyuna ke apa ke, dia sendiri yang bawa diri dia, bukannya orang lain. Bila dah berjaya baru orang Malaysia akan macam, oh tu Hyuna. Macam Korea ni, diorang macam, okay aku bawa dah ni, kita ni orang luar cari. Dia pada artis orang tak cakap bahasa Inggeris, macam tak reti pun. Cakap bahasa nak ambil hati Mak Saleh kan, tak ada. Dia macam Mak Saleh tu belajar macam, ni Mak Saleh oh. Macam tu. Okay, untuk K-pop sendiri pun, benda ni bukannya baru je ada. Benda ni daripada tahun awal-awal dulu, waktu awal-awal K-pop baru ni, which way before 2000. Diorang dah start hadir dengan K-pop ni kan. Bila dah lama, so diorang dah tahu kat mana diorang nak keluarkan diorang punya, diorang dah tahu macam mana nak pasarkan diorang punya ni kan. K-pop dia keluarkan apa yang dia nak bawa adalah music dan juga dance. So untuk Malaysia, apa yang dia boleh bawa ni adalah something yang macam selain nyanyian, apa keunikan Malaysia tu sendiri? Adakah dari segi macam bahasanya ke ataupun musicnya guna something macam traditional ke, ataupun kalau yang modern dia punya storyline dalam music tu ke, something lah. Sebab kalau kita nak compare, Indonesia lagi banyak diorang punya sendiri yang lebih kurang macam kita, tapi diorang boleh bawa ke luar negara dengan bahasa Indonesia tu. Macam diorang tak payah nak tambah dance pun, tapi something lah macam menarik minat orang lain lah.